ada artis di sini. Siapa? Ya dengar macam Ella. Betul ke? Makanan kita tiba. So I parted the clothes.
Masak hijau. Masak ya. Kabar bagus. Maria, hari ini ya, suasana Maria ramai orang. Tapi ada buat meeting, tapi certain peniaga tidak tahu, mungkin AJK saja.
Rekam nih. Oh. Ya, Bang, baik.
handmade. Potong sendiri plywood siap. Jadi tak boleh pakai lah kata. Potong batangan. Oh ni sipu, betapa pula dia sipu ni. Aduh, oi. Unik, unik.